lah, buruk. Cantik. Hello. Okay. Okay, so hari ni seperti biasa, kita dah banyak kan discussion lah beberapa benda semua. So hari ni kita nak main game. Wah. Nama game ni Slenderina the Seller. Betul ke Slenderina? Ada Rina kat belakang dia. Ayamur je tadi sendiri. So kita nak try main game ni. Terima kasih. Oh, sebelum kita orang ni, terima kasihlah apa ni korang sebab suggestkan game ni. Saya cakap terima kasih dulu sebab saya rasa macam bila dah habis game ni kita macam maki dia orang. Yes. So kita cakap ucapkan terima kasihlah sebab bagi suggestion ni dulu kan. Okay, jom. So kita buka. Try main. Okay. Macam nama I lah. Kita play. Okay, ada nak pilih. Apa? Kau nak tutup-tutup mulut. Belum start pun lagi. Okay, one. Easy ke medium ke hard? We go hard. Kita ambil easy lah sebab easy ke? Belah kau gila. Okay, kita ambil medium lah. Okay. Jangan nak ambil. Okay. Tak, you mahal ni. You pegang lah. You pegang. Okay, sebelah-sebelah. Tapi ni telefon you, nanti I campak. I campak you sana. Okay, kita ambil medium lah. Baru loading kot gila. Okay, dia kena cari apa ni? Ada nak jalan lah macam kita. Tolonglah ai. Okay, bismillahirrahmanirrahim. Allah. Oh, pusing lah, pusing. Hantu dia scary ke tak? Oh, tak ada pun siapa. Sabarlah, I reverse. Dia nyuruh pakai siapa? Janganlah. Dia nampak. Okay. Nampaklah. Eh, bunyi kau ni pun lah. Zoom sangat. Okay, macam mana nak buka dia? Oh. Oh, tu you tengah berjalan lah tu? Okay, oh, kiri. I pusing. Okay, tok. Dia punya level hard, easy, medium tu berdasarkan nak cari buku eh? Pusing lah. Ha? Alah, you may have new message pula. Not now. Sekejap, ada nak pakai reverse? Eh, aku lempang. Tu zoom lah. Ada game over. Ada. Bunuh otak dia. Weh, serius lah. Hantu darah weh BBI. Aku tak boleh menangis. Duka. Siapa? Ha, duka. Ada nak tulah cakap kita main easy dulu. Lagak you nak main easy. Kita main easy pula. Okay. Hard lah pula. Belagak kan dia tak nak start dari bawah. Weh, bapak cuak gila kot. Okay, Sorang main. Okay. Kena masuk kot pintu-pintu tu lah. Cari. Tenang, jangan ada kat sini. Laju tu siapa? Yelah. Weh, tak, dia punya darah naik ke atas kepala weh. Mana buku dia? Yes. Ah, yes. Cepat satu. Cepat. Sabarlah. I jadi cheerleader je lah siapa. Kenapa you tak ambil buku sabar tu? Sabar, I dah ambil lah. Berapa dia tak habaq ke? Ush, dia ada buka darah. Buka darah ke? It's fine. Ush. I tak nak sebut sebab I takut nanti bila I sebut nanti dia datang. Ui, the door is locked. Okay lah, kau tak boleh. Okay. Diam lah. Tak susah gila nak cari dia punya.
macam mana? Berapa page dapat? Satu. Dah lah, cukup lah tu. Okay, itu sahaja. Tak nak. Tak ada, tak boleh. Kita hard je lah terus, nanti habis cepat kan? Tak payah gerak, jumpa hantu dah kot. Macam mana ni? Dia kan bagi dua tangan. Ya ke? Pandang lah. Ada nak pandang lah. You tak buat apa pun tu. Dia tak boleh buka pintu tu. Okay. So kita pergi pintu ni ke? Okay. You reverse, oh, you reverse. Buka pintu tu, termasuk you reverse. Okay. I ambil lajak lah. Reverse tu mau jalan straight. Ada nak pandang apa benda you buat ni? Jom. Eh, tengok lah gila. Okay. Ni mesti ada, ni mesti ada, ni mesti ada. Ada nak ulang ke dinding? Ada nak ulang ke dinding? Kanan-kanan. Oh, iya ke? Okey, buat satu. Mana nak buku? Tu dah nampak tu satu. Oh, ai tak nampak pun buku tu. Wish, patut buat sebenarnya you power. Ai takut. Nah, jangan jadi you wipe. Korang sebenarnya nak mampus ke macam mana? Weh, tak sanggup tiap kali buka pintu je macam. Weh tak, aku tak tahu perasaan benda lah ni. Waktu tengok yang ni, most disgusting video tu. Weh tak, seriously burger. Wah. Dia jadi restless, penat. I rasa ni lagi penat sebab I tak tahu bila dia nak minum. Weh tak, hantu dia sebenarnya kalau aku tengok balik memang hantu yang biasa. Hantu macam yang grafik biasa je. Tapi bila dia macam. Sebab kau dah tak expect bila dia nak keluar. Dia main keluar aje. So macam tak keluar. So macam dia keluar. Oleh sebab game ni kita telah mengalami beberapa kecederaan. Ada mulut dia darah. Dan siapa tergolek dekat bawah sebab ada nak tolak. So yes. I tak nak terima kasih sebenarnya dekat orang yang suruh main ni. Game ni haram ah. Rupa hantu dia bodoh je. Hantu grafik yang hantu kata. Okay, tapi so, sebab dia terkejut. Benda ni dia tak mendatangkan apa-apa kebaikan. Weh tak, okay. Game ni bahaya untuk mereka yang sakit jantung, ibu mengandung. Ibu mengandung tak boleh, nanti bersalin kat sini pula. Terberanak nanti. Kalau makcik-makcik tua, pakcik-pakcik tua pun digalakkan jangan main lah game ni. Kita boleh saksikan lah Adana yang yakin nak main level hard. Tu ada. Ada kepuasan nak main game ni? Tak. I macam tak perlulah cari buku ni, cepat je lah keluar. Dia macam suruh cari buku. Tapi macam buku tak jumpa-jumpa. Kau faham tak perasaan aku? Tapi kita jumpa satu lah. Saya jumpa satu. You bangga satu yang you dapat tu dengan you punya yang macam tu? Sebab tak tengok. Uish. So yes, thank you sebab apa ni bagi suggestion suruh main game ni. Okeylah, jangan so, lupa. Yes. ada nak cepat ni habis. Okeylah, jomlah jangan lupa subscribe Tinker Studios dan tengok semua video-video dekat Tinker Studios, especially video buruk cantik. Okey, nanti link kepada game Slenderina Haram ni kita boleh tunjuk dekat bawah. Check. Nanti korang check dekat description tu adalah band letak. So yes. Have fun. At your own risk lah. Kita orang tak suruh korang main tapi... Yeah. Bye!